begitu juga saya nyatakan di sini. Satu lagi contoh saya nak bagi Ustaz Atik. Kalaulah saya adalah seorang apa nama ni pemilik rumah. Ustaz Hafiz ni masuk penyewaan rumah saya. Right? Kemudian 3 bulan kemudian tiba-tiba dapat satu surat daripada kepada Ustaz Hafiz mengatakan sila kosongkan rumah. Tapi surat tu daripada siapa? Daripada dua pupu saya di sebelah Pak Ngah, Latok Cik di Gujarat. Dan tak wujud pun pada masa itu bila kita tanda tangani penyewaan. So adakah Ustaz Hafiz patuh kandungan tersebut? Ustaz Hafiz? Tak ada. Kalau surat itu bukan daripada saya. Dan surat itu pun tak katakan adalah arahan Hanif Khatri untuk saya memaklumkan. Tak ada. So adakah surat itu mempunyai nilai kehakiman atau perundangan yang perlu dipatuhi? Tak perlu. Di situlah kita datang, saya lompat sekejap kepada masalah keahlian. Kalaulah SUK tiada kuasa untuk membubarkan keahlian, kenapakah perlu Tun Datuk Mukhris, Sheikh Saddiq, Ayah Ramir dan juga apa nama ni Dr. Mal nak patuh pun surat tersebut? Kenapakah Tun kalau pendapat ROS tu memang tidak ada nilai perundangan, nak patuh surat tersebut? Itu bukan keputusan. ROS tak majukan surat tersebut kepada Tun. Mengatakan bahawa Tun, minta maaf, dalam pandangan kami, Tun bukan lagi pengerusi. Bukan keputusan kepada Tun. Surat menjawab pandangan ROS yang belum disahkan sebagai keputusan bersatu pun. Tak perlu Tun nak cabar di mahkamah. Apa yang kami lakukan adalah menghantar surat 19 Mei untuk merekodkan penolakan keras, bantahan tegas tentang biadapan ROS memberi pendapat sebelah pihak tanpa mematuhi peruntukan Akta Persatuan 1966 yang menjadi tanggungjawab ROS. Tapi apakan daya, ROS telah dicucuk hidung oleh Menteri ke dalam negeri yang telah dicucuk hidung oleh faksi Tan Sri Mohidin Yassin seawal-awal tempoh Mac tersebut. Nampak tak betapa pentingnya lihat dari segi objektif perkara ini. Dan selepas itu kita pergi kepada isu ketiga. Untuk saya tamatkan rentetan peristiwa tarikh. Tarikh yang ketiga adalah pada seperti yang tepat diletakkan oleh Ustaz tadi, 28 Mei. Di mana tiba-tiba datangnya sepucuk surat daripada siapa nama ni? Sekali lagi SUK lah, saya tak nak ulangi. Apakah ketidaknilaian SUK menghantar surat yang kononnya memaklumkan kelima-lima pihak ini tergugur keahlian disebabkan peruntukan 10.2 dan 10.2. Jadi sekali lagi berpandukan kepada apa yang saya telah nyatakan tadi, kalaulah SUK ini bukannya yang memiliki rumah untuk memberi notis kepada awak keluar rumah, adakah awak perlu patuh Ustaz? Tidak perlu tak patuh. Yeah. Dan kalau awak apa nama ni hendakkan pematuhan yang betul, maka pihak yang ataupun perkara yang perlu diteliti adalah pasal 10 tersebut. Pasal 10 secara khusus menyatakan keadaan bagaimana dan bila mana keahlian terlucut. Itu ada banyak peruntukan di situ. Yang pertama ataupun yang terpakai, yang diguna pakai kononnya di sini oleh pihak sana adalah 10.22. Tapi 10.22 adalah apabila seorang istihar keluar parti. 10.23 ayatnya adalah menyertai atau menjadi ahli mana-mana parti lain. Adakah mana-mana pihak daripada 5 orang ni telah teristihar menjadi ahli DAP, ahli gerakan, ahli MIC, ahli Hindraf? Yang ada, apakah itu maksud menyertai? Sebelum ya, orang kena faham ya, dan terutamanya fraksi sana kena faham ya. Ini saya nak tegas kat sini. Sebelum kita cakap sudah automatik terbatal, kita kena lihat apakah yang memakai terima pembatalan automatik tersebut. Dan perkataan di sini adalah apakah maksud menyertai. Jadi pokoknya mesti ada pihak yang sah yang diberi kuasa di bawah perlembagaan membuat penemuan tersebut, bawa apa sekalipun aduan terhadap
mana-mana pihak daripada lima ni kononnya menjadi menyertai parti lain adalah menyertai parti lain. Jadi kalau dikatakan tidak ingin duduk di blok Kerajaan Perikatan Nasional, itu pun satu isu, ada tak Perikatan Nasional itu cerita lain. Kalau itu menjadi aduan, maka kena ada pihak yang sah menentukan secara objektif adakah pilihan atau tulisan surat ataupun pengataan dia tidak duduk di dalam blok Perikatan Nasional menjadikannya menyertai. Dan saya nak sentuh walaupun kepada merit di sini, sebelum tu saya nak sudahkan, kita mungkin sentuh apabila Ustaz Afiq nak tanya kepada lanjut tentang menyertai dan sebagainya. Jadi pada 28 surat keluar, pada 29 kami bagi pihak tu telah membalas surat tersebut dengan keras terhadap Kapten Suhaimi dan juga dengan keras kepada ROS, kata apa nama ni, tindakan Suhaimi ini berlanggaran dengan parti. Dan kalau parti nak memegang kepada kandungan surat tersebut, akan berlanggaran dengan perlembagaan. Jadi terletak kepada ROS kalau mereka ingin panggil untuk suatu pelupusan pertikaian di bawah Seksyen 16, itu adalah pilihan mereka. Dan pada hari yang sama semalam, Tun dan yang lain telah hadir di pejabat, ibu pejabat PPBN. Tun telah masuk ke dalam pejabat pengurusi. Soalannya kenapa? Dan saya telah huraikan dalam video semalam secara ringkas di sini. Kerana surat 28 Mei tiada nilai di segi perundangan untuk dipatuhi. Seorang yang bukan memiliki rumah memberi notis kepada penyewa untuk keluar. Berapa saya nak patuh? Kalau awak rasa keahlian kita tergugur, kalau ada fraksi Muhyiddin Yassin merasakan keahlian Tun dan yang lain tergugur, pergi. Pergi serta-merta dapatkan perintah yang sah daripada mahkamah. Dan bila pergi ke mahkamah, jangan jadi bacul ya. Jangan pergi satu pihak. Dan sebab itu saya nyatakan di sini, kalau ada mahkamah menerima permohonan daripada pihak-pihak fraksi Muhyiddin Yassin untuk mengesahkan bahawa surat ROS bertarikh 5 hari bulan 5 yang mengatakan Tun bukan pengurusi, ataupun surat setiausaha kerja bertarikh 28 Mei menggugurkan keahlian mereka berlima adalah sah. Kalau ada permohonan macam tu, mahkamah akan berhentikan dan suruh mereka serah kepada peguam-peguam ataupun pihak-pihak terbabit, iaitu Tun dan yang lain. Tidak akan mereka berpeluang untuk mendapat perintah sebelah pihak. Dan kalau ada mahkamah diminta atau dicubur cukup itu, dan yakinlah mahkamah tak sampai tahap itu. Mahkamah mempunyai integriti. Ya, bukan macam ROS yang menganggap diri mereka sebagai pejabat awam dan risau hilang kerja dan sebagainya. Kita lawan kerajaan autokrasi untuk menghindarkan perkara seperti ini, Ustaz. Nah, kita tidak boleh dalam perjuangan kita membiarkan perkara ini berlaku di depan mata dan terus buat tak tahu. Ini bukan soal Tan Sri Muhyiddin Yassin. Ini bukan soal Tun Mahathir Mohamad. Ini soal jalan ataupun tadbir urus parti yang perlu mematuhi sistem kedaulatan undang-undang dan agensi-agensi persekutuan yang patut selepas zaman Najib yang telah jatuh faham apa itu kedaulatan undang-undang. Dan kalau mereka tak faham, maka rakyat, bukan saja ahli ya, Bersatu, saya pun bukan ahli Bersatu. Rakyat di luar yang berjuang akan berjuang sendiri. Kerana kerajaan Najib Razak cuma kerajaan, adalah kerajaan 61 tahun pun jatuh. Ini baru kerajaan 3 bulan. Apa susahnya? Kalau tak ikut undang-undang, kami akan insya-Allah ajar apa itu undang-undang. Ya? Jadi itulah rentetan peristiwa, tarikh-tarikh yang penting yang saya percaya para penonton wajib sedar dan ikut untuk faham apa sebenarnya berlaku dan bagaimanakah perkara yang berlaku. Menjawab soalan Ustaz tadi, bagaimana perkara yang berlaku? Kerana pihak yang mempunyai kuasa politik mempergunakan kuasa mereka untuk meletakkan mereka dalam keadaan yang lebih advantage secara salah terhadap pengurusan pihak-pihak yang tertindas, iaitu pihak Tun dan sebagainya. Ya, so itulah cara ini.